Orang yang sebut Bismillahirrahmanirrahim bukan satu pahala. Sebab Nabi kata satu huruf satu pahala, ganda 10. Bismillah sampai habis 19 huruf, paling kurang dapat 190 pahala. Ambil anak letak dalam buah, Bismillahirrahmanirrahim, 190 pahala paling kurang. Dan ada orang yang Allah ganda satu huruf macam 700. Tu baru letak anak kalau dia hayun. Nak Subhanallah, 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 Subhanallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sekali selawat, mak dia sudah hapus 10 dosa. Betul tak? Man salla alaya marratan wahidah sallallahu alaihi biha asyara. Orang yang selawat aku sekali, Allah selawat dia 10 kali. Apa makna Allah selawat? Allah ampunkan 10 kali dosa dia. Nampak? Dan nak boleh ke tidur 20 minit ayam, berapa kali selawat? Beribu dosa ibunya diampun oleh Allah. Dengan sebab ayam buat anak. Nampak?